memberi sumbangan baju raya kepada kanak-kanak yang kurang bernasib baik. Demikian objektif projek Fabrik Kasih IM4U sempena Ramadan hasil kerjasama 1M4U dengan Pusat Giat Mara di Ibu Negara. Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak hari ini melakukan tinjauan ke pusat terbabit. Projek yang bermula awal bulan lalu menyediakan pakaian kepada 125 anak yatim dari 4 rumah anak yatim sekitar Selangor berusia antara 4 hingga 17 tahun. Mereka bakal menerima pakaian 8 Julai ini dalam satu majlis berbuka puasa anjuran IM4U. Di bawah projek Fabrik Kasih, pihak 1M4U akan membekalkan kain dan bahan jahitan. Menggembirakan golongan kurang bernasib baik menikmati suasana Syawal yang bakal menjelang. Di sana sini aktiviti bantuan tahunan diteruskan demi membantu mereka membuat persiapan lebih sempurna sepanjang Ramadan. Di Ibu Negara, 700 golongan fakir miskin, ibu tunggal, anak yatim dan orang kelainan upaya menerima bantuan Hari Raya dari UMNO Bahagian Ceras. Bantuan wang tunai RM100, barangan makanan dan keperluan harian itu disampaikan isteri Perdana Menteri Datin Seri Rosmah Mansor. Di Negeri Sembilan pula, 208 anak-anak istimewa dari 9 pusat pemulihan dalam komuniti daerah Rembau dan Tanpin diberi peluang membeli pakaian sempena raya di Dewan Pekerti Seremban. Program dengan kerjasama Majlis Agama Islam Negeri Sembilan dan badan-badan swasta itu nyata mengeratkan semangat ukhuwah sepanjang Ramadan. Di Marang, Terengganu, 50 individu termasuk anak yatim, warga emas dan ibu tunggal menerima duit raya dan kurma dari TNB Negeri di perkarangan Masjid Mercang. Ia sebahagian daripada lebih RM30,000 yang diperuntukkan tahun ini untuk program amal di seluruh negeri itu. Setiap keluarga saudara baharu pula menerima RM300 dan tambahan RM50 lagi untuk setiap tanggungan daripada Majlis Agama Islam dan Adat Melayu Terengganu Maidam di Kuala Nerus, manakala setiap keluarga masyarakat orang asli menerima bantuan RM400. Dan di Nibong Tebal, Pulau Pinang, 10 orang anak yatim menerima sumbangan sempena Ramadan pada Majlis Berbuka Puasa Anjuran Bahagian Penyelarasan Penyertaan Bumi Putra ICU Negeri. Program yang memasuki fasa kedua itu berjaya menyatukan pelbagai kelompok golongan belia dalam satu aktiviti kebajikan.